Kau tahu tak, pasport Malaysia sekarang ni duduk di tangga ketiga dunia based on Passport Index 2025. Tapi kau tahu tak, kenapa pasport Malaysia ni boleh jadi hebat macam tu? Dan apakah kelebihannya pada kita sebagai rakyat Malaysia? Pernahkah anda terfikir sejauh mana sebenarnya kecanggihan kad pengenalan dan pasport Malaysia? Adakah kita sedar bahawa dokumen kecil di dalam dompet kita menyimpan teknologi keselamatan bertaraf dunia? Mengapa pasport Malaysia dihormati dan diterima di begitu banyak negara dan bagaimana sistem pengesahan identiti kita mampu menghalang pemalsuan serta penyalahgunaan identiti? Apa yang membuatkan IC Malaysia begitu sukar dipalsukan? Adakah cip pintar, data biometrik dan sistem digital yang digunakan benar-benar setanding dengan negara maju? Dan mengapa ramai orang luar kagum dengan sistem identiti Malaysia sedangkan kita sendiri jarang membincangkannya? Dalam dunia yang semakin terdedah kepada jenayah cyber dan penipuan identiti, sejauh mana dokumen Malaysia melindungi rakyatnya, dekas ini salah satu kekuatan negara yang kita tidak sedari. Jika anda mahu lebih banyak kandungan yang membuka mata, penuh fakta dan membina rasa bangga terhadap negara, jangan lupa subscribe channel Ceritera Malaysia untuk lebih semangat dalam konten yang bermanfaat dan terbaik. UK mula guna pasport biometrik ni pada tahun 2006. Okey, Jepun pun pada tahun sama, 2006. Amerika pada 2007. Kita 1998. 8 tahun lagi awal daripada negara-negara maju ni. Teknologi yang Malaysia cipta ni kan Menjadi ikutan seluruh dunia man. Ok kita share lah tiga negara maju yang dalam otak kita ni kan Kita selalu kagum kan Tengok teknologi daripada luar negara iPhone daripada Amerika Samsung daripada Korea China ada BYD Yang nak initiate teknologi tu Bukan Malaysia Malaysia mengguna saja. Tapi kali ni saya nak cerita First teknologi yang datangnya dari Malaysia Sempena bulan kemerdekaan yang pertama adalah MyCard. Kalau kita imbas balik sejarah kad pengenalan ni kan, kad ni diperkenalkan pada tahun 1948. Tujuan pengeluaran kad pengenalan ni adalah untuk menjaga keselamatan daripada ancaman komunis ketika itu. Jadi kad pengenalan ni diwajibkan kepada rakyat Malaysia yang berumur 12 tahun ke atas. Ini adalah untuk mengawal pergerakan rakyat Malaysia. Yang ada kad pengenalan saja kita tahu tu orang Malaysia. Yang tak ada tu adalah komunis. So strategi ni berkesanlah. Jadi itulah sejarah asas macam mana kad pengenalan ni boleh wujud di Malaysia. Ah, ha, lepas tu datanglah evolusi untuk makin kembang kad pengenalan ni Makin canggih, makin canggih, makin canggih Masa 1948 tu, kad pengenalan hanyalah kad kertas sahaja Lepas tu pada tahun 1960, daripada kad kertas tu Dia upgrade kepada plastik yang lebih keras dengan tulisan tangan dekat plastik tu lah Lepas tu pada tahun 1990, ada lagi satu evolusi lah Kad plastik tu, dia upgrade kepada kad plastik yang lebih kualiti dan dia add on foto hitam putih dan pada tahun 1999 kad pengenalan ni seni foto dia berwarna. Ah ha, jadi itulah beberapa evolusi daripada kad pengenalan sekeping kertas tu kepada kad yang kita pegang sekarang ni. Jadi apa yang teknologi pertamanya? Ah ha, okey, ini best. Pada tahun 1996, Tun Dr Mahathir, Perdana Menteri keempat pada ketika itu, dia ada idea dia nak buat satu kad ni yang menggabungkan semua jenis fungsi. Jadi projek ni telah pun dilancarkan oleh arwah Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi pada 5 September 2001. Pada ketika ini, kad ni dilancarkan untuk merancakkan ekonomi digital di Malaysia. Projek Kad Pintar Pelbagai Guna Kerajaan ha, ataupun MyCard ini adalah sebahagian daripada inisiatif Koridor Raya Multimedia. Projek MyCard ni merupakan salah satu projek daripada tujuh projek yang Malaysia memperkenalkan tu. Tapi yang First Malaysia buat ni adalah chip yang diintegrate sekali dalam kad tu. Ya yeah, guys. IC korang yang ada chip tu, Malaysia First yang introduce weh. Gila amat. Chip tu mengandungi pengenalan identiti korang. Iaitu cap jari korang, gambar korang, tanda tangan digital korang. Dan adalah beberapa maklumat sulit ha, tentang kesihatan korang. Ha, mesti korang terkejut kan? Rupanya chip tu kita boleh buat masuk sekali info pasal kesihatan korang. Darah jenis apa, penyakit kronik apa korang ada, waris korang tu siapa. Ni masa saya baca saya pun terkejut, Mat. Saya ingat IC ni untuk bagi dekat polis tu. Polis kata, buat lesen dengan IC. Saya ingat macam tu je. Rupanya semua data maklumat peribadi korang ada dalam chip tu, guys. Sebab tu lah saya datang balik terfikir yang patutlah semua benda macam beli rumah, beli apa, nak buat bank, nak buat apa. Semua kena guna IC ni. Bukannya sebab dia nak tahu kita rakyat Malaysia ke tak? Yalah memang rakyat Malaysia je yang boleh apply benda tu. Tapi kenapa guna kad IC ni? Rupanya ada banyak lagi mak maklumat kat dalam kad tu. Macam saya cakap tadi, kad ni juga boleh guna sebagai touch and go untuk pengeluaran masuk digital wallet tu. Okey, kau top up kat situ, kau boleh pergi LRT, kau boleh pergi mana-mana tol apa semua kan. Ha, tapi kau jangan tanya ada isu baru ni. Kad IC baru tak boleh guna kat tol. Saya tak tahu kenapa. Okey. Tolong komen kat bawah kenapa. Ah ha, tapi itulah nak cakap kad serbaguna ni Malaysia first yang introduce dan chip yang ada dekat kad tu Malaysia juga yang introduce. Bukan kad je tau, mesin misi yang nak baca kad tu sebab kad dunia tak ada lagi mat. Basically sistem untuk baca IC pun semua tu kat Malaysia first selain daripada kad tu. Dan reaksi dunia ketika itu adalah dia orang kagum dengan Malaysia sebabkan Malaysia ni berani untuk mengimplementasikan teknologi ni dekat seluruh warga rakyat Malaysia, Mat. Okay, benda ni bukan kecil tau. Macam korang buat satu teknologi kata kat iPhone lah. Tak semua orang pakai kan? Orang yang mampu je boleh. Ni kau bayangkan teknologi baru ni kena satu Malaysia pakai. Yang kedua adalah pasport Malaysia, Mat. Bukan saja antara yang terkuat di dunia tapi dia ada satu teknologi yang juga pertama di dunia. Malaysia yang introduce. Sebelum akhir 90-an tu kan, pasport seluruh dunia hanyalah buku dan cetakan kertas saja. Ha, so macam kau tengok dekat movie-movie lama tu kan, dia just tengok kad, tengok muka sama, okey, pas. Malaysia ketika itu telah melangkaui teknologi. Fuh, gila wabi kan. <laughs> Pada tahun 1998, Malaysia memperkenalkan teknologi pertama di dunia iaitu pasport biometrik. Teknologi ni telah dibangunkan oleh Iris Corporation iaitu local punya company. Chip yang diintegrate sekali dalam pasport tu adalah maklumat biometrik pemilik pasport tersebut. Ada gambar digital korang, ada cap jari korang. Disebabkan Malaysia introduce ni, ada sistem yang korang scan je dekat mesin mana-mana airport, dah orang Malaysia tu boleh lalu dah. Teknologi yang Malaysia cipta ni kan, menjadi ikutan seluruh dunia mat. Okey, kita share lah tiga negara maju yang dalam otak kita ni kan. UK mula guna pasport biometrik ni pada tahun 2006. Okey, Jepun pun pada tahun sama 2006. Amerika pada 2007. Kita 1998. 8 tahun lagi awal daripada negara-negara maju ni Uy, kalau kau minat teknologi memang ini adalah era yang sangat peak lah. Bayangkan, pasport kita menjadi pasport pertama dekat dunia yang ada biometrik kan. Lebih kurang tahun yang sama tu kan. Ton M mengeluarkan idea nak buat kad pengenalan yang seberguna tu. Gila kita lead, kan? Jadi guys, itulah dia Cerita teknologi pertama daripada anak tempatan. Teknologi pertama daripada syarikat tempatan. Teknologi pertama daripada Malaysia yang diikuti oleh negara-negara luar. Korang boleh je buat first teknologi pertama dan tak ikut oleh orang luar. Boleh je. Korang syok sendiri. Tapi ni kita buat dan diikuti oleh negara luar. Jadi guys, apa lagi yang korang tahu yang Malaysia menjadi negara pertama yang buat sesuatu benda yang diikuti oleh dunia? Comment-comment kat bawah. Saya nak tengok ke okay, teknologi apa yang ada. Guys, see you on the next video guys. Bye-bye.